My best friend, 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt the glow. The warmth inside me kept me afloat. It felt like heaven that found my bones and gave me comfort when I feel alone. You're oh gone, I'm a Guess it's time you get better through the pain I will go alone. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh So hari ni kita akan masuk chapter 4 uh, Berkenaan dengan topiknya adalah Descriptive Statistical Measures Which is basic statistics Itu pun dah bincang dalam kelas hari tu So hopefully you ingat lagi lah uh, You ingat lagi berkenaan dengan uh, Descriptive Statistical Measures Which is basic statistics lah uh, Basic statistics So kita akan tengok apa yang ada dalam chapter 4 So hopefully you all Boleh follow lah Okay So first uh, uh, First adalah berkenaan dengan Measures of central tendency Which is kita nak tengok uh, Apa ni uh, Kecenderungan dia lah uh, Kecenderungan dia So uh, <coughs> Kecenderungan sesebuah data tu berbeza lah uh, Berbeza Itu pun saya dah cerita berkenaan dengan uh, Apa ni Uh, kita punya Kelas tu lah uh, Sorry Kelas pula Kita punya population tu For example Kelas tu kan So macam mana kita nak ukur uh, Apa ni uh, Central tendency dia uh, Kecenderungan dia Which is uh, Kita boleh ukur melalui tiga. Which is Mean Median Mode Mean ni dalam bahasa Melayu Kita panggil sebagai purata lah Okay, purata, median dan mod. So, mean ni adalah purata Which is uh, basically purata macam biasalah Tambah semua and then bahagi kan So, kita akan dapat uh, uh, One number that represent our population tu lah uh, Ataupun sample tu Okay uh, So, representative ni kita boleh ukur dengan tiga ni Purata, median dan mode So, median ni adalah titik tengah Titik tengah di antara data tu And then, mode ni kekerapan yang paling tinggi lah Which is uh, the most high frequency, kan, uh, okay, so, mean, median, dan mode, so, uh, hopefully, you ingat lagi lah dalam hari itu, kan, <coughs> and then, uh, yang kedua adalah berkenaan dengan dispersion, dispersion ni adalah ketaburan, ataupun kita panggil sebagai variance lah, dalam bahasa Inggeris, variance, uh, dalam bahasa Melayu, ketaburan, so, variance ni simple je lah, uh, which is, uh, <coughs> Macam mana ya, nak cakap uh, variance ni lagi besar nilai like variance tu lagi berterabur data tu kan. For example dalam kelas kalau kita ukur ketinggian ada kalau dalam kelas tu ada yang tinggi sangat sampai 180 cm ada yang rendah sangat sampai 140 cm. So dispersion tu agak besar lah uh, ada yang tinggi sangat ada yang rendah sangat ada yang tengah-tengah kan. So uh, yang tu dispersion dia tinggi. Kalau dispersion rendah maknanya dalam kelas tu yang paling tinggi, student yang paling tinggi 170, yang paling rendah pun 160. Maknanya dia dalam gap between 160 hingga 170 tu maknanya dispersion dia kurang lah. Uh, dispersion dia kurang. Okay. Itu maksud variance eh. So variance ni uh, calculation dia adalah uh, this is the example for variance. So simbol dia adalah macam ni. U oh, ada rambut sikit. Ha, uh, boleh kata macam tu lah. U oh, ada rambut and then square eh. Uh, square. Sebabnya kat sini ada square. Okay. So tugas square ni apa sebenarnya? Tugas square ni sebenarnya untuk menghilangkan negatif lah uh, Untuk menghilangkan negatif sebab kita nak ukur kejauhan dia tu kan Jarak dia tu di antara dia punya data dan juga uh, Apa ni? Purata Which is uh, X hat ni ada yang Hat uh, ada, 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 ada topi kat atas ni kita panggil sebagai purata lah Which is mean kan Uh, which is mean and then xi ni adalah dia punya data tu isef. so data isef tolak dengan purata dia and then kadang-kadang uh, uh, kita akan dapat nilai negatif lah jika nilai x1 ni lebih kecil daripada x hat kan so badan ni dapat negatif so bila negatif kita nak hilangkan negatif tu kuasa 2 uh, kuasa 2 automatic dia akan hilang so data kita tu mungkin banyak kan mungkin banyak for example kalau kita ambil 40 data kan so xi ni ada 40 x1 sampai x40 So minus dengan purata Purata ni adalah fix punya figure kan? And then kuasa 2 And then tambah semua ha, uh, Kalau ada 40 data 40 tu kita tambah semua And then divided by N minus 1 ha, uh, N minus 1 ni Maknanya total data kita keseluruhan Ada berapa? 40 Tolak 1, 39 lah Okay So bahagi dengan 39 So dapatlah nilai Variance untuk sample ha, uh, Kalau variance untuk population uh, Dia sama juga Cuma yang N ni tak ada minus 1 Ha, uh, itu je beza dia. Alright. So dalam Excel, uh, kalau nak kira variance untuk population, v -v variance dot p, eh, p represent for population, and then var dot s dot .s, s represent for sample. Okay. Okay. Oh sorry. <coughs> So uh, dalam dalam kita punya Excel tu uh, Kalau kita nak kira ikut rumus tu memang susah lah So Excel ni dia dah menyenangkan kita uh, Pakai je uh, function dia tu var.p ataupun var.s tu Okay and then highlight lah kita punya area tu kan uh, Area tu and then dia akan automatically calculate kita punya variance Ok, uh, so variance kalau kira secara normal uh, Kena macam ni lah uh, X, uh, kita ada X, sum, X1 sampai X94 kan Banyak ni, X1 until X94 <coughs> So, cost per order kita And then kita nak kira variance untuk cost ni kan Cost per order ni So, first kita kena calculate mean Right, bila dah calculate mean Kena kira X1, min, uh, sorry XI minus mean And then kena kuasakan dua jawapan yang ni And then tambah semua dapat jawapan yang ni And then baru bahagi dengan uh, number of observation tu which is 94 So banyaklah proses dia kalau nak kira variance menggunakan uh, function kan uh, Tapi kalau guna function dalam Excel tu uh, Just a few clicks away lah uh, var.p, var.s kan And then range dia So lebih jimat masa lebih cepat lah uh, apa yang penting adalah uh, apa ni Uh, how you how you interpret the data lah? Uh, how you interpret data? So the larger the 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 answer here, which is the higher the dispersion, which is uh, lebih besar lah ketaburan dia. Okay. <coughs> okay. Uh, so uh, and then this one uh, uh, masih lagi dalam ketaburan, cuma yang ni dalam bentuk standard deviation, pula uh, Variance tu secara umum ah uh, ketaburan secara umum. Okey, standard deviation ni kita nak kira dia punya uh, sejauh mana data tu lari daripada dia punya purata. Uh, sejauh mana dia boleh boleh divert dia punya uh, data tu from the uh, from the mean. Uh, Okey, so rumusnya adalah sama dengan variance, rumus sama dengan variance, totally sama kalau kita tengok cuma bezanya sikit je which is ada punca kuasa. Uh, ada square root. Okey. Uh, so maknanya untuk calculate standard deviation ni simple je. Kira je variance macam biasa. And then letak punca kuasa. Okay. Dapatlah jawapan untuk standard deviation. So, standard deviation kalau untuk population dia punya. Dia punya simbol tu represent by U oh, rambut tadi. Okay. And then for um, sample we represent by S. Kan. Okay. So, kalau nak calculate using Excel. Haa. Uh, tak perlu kira variance terus boleh dapat jawapan standard deviation for example std ev dot p standard deviation dot p standard deviation dot s okay this one is for sample this one is for population okay okay so jawapannya hanya square root ialah jawapan yang tadi uh, jawapan variance tadi square root je dapat 29000 tapi kalau guna uh, function standard deviation tak perlu kira variance pun terus boleh dapat jawapan standard deviation Okay, ha, itu pun saya dah ajar macam mana nak nak kira standard deviation dalam kelas. Okay, so for example here, uh, uh, untuk data yang ni, uh, okay, so dia kira purata untuk Intel, uh, ada IBM, ada Intel, ada CSEO, ada GE kan, ada macam-macam lah. Okay, so purata untuk Intel ni dia dah dapat 18.81, standard deviation dia 5%. Apa maksud dia? Uh, so uh, dia punya dia punya uh, next data kalau kita introduce next next data dia punya lari daripada dia punya purata sebanyak 5% sahaja daripada RM18. So maknanya dia boleh pergi RM18.81 tambah 5% dia jadi RM19.31 ataupun dia boleh pergi ke bawah which is dia akan 18.81 tolak 5% dia akan jadi 18.31 sen. Kan? Ha uh, same goes to GE ni. Ah uh, so purata dia rm 1619 19 sen And then standard duration dia 35 sen So dia boleh lari daripada data ni Sebanyak 35 sen sahaja So dia boleh goes up and then goes down Daripada data tu sebanyak 35 sen So which is Kalau kita nak interpret with This one is bigger than this one right Yang ni 50 sen, Yang ni 35 sen So kalau you nak melabur dalam syarikat Intel Ataupun GE So obviously this one is more more, mau risky lah sebabnya dia boleh lari jauh ni 50 sen kalau kita rugi dia akan jadi 18 ringgit 31 sen maknanya turun sebanyak 50 sen kan this one kalau rugi hanya rugi turun sebanyak 35 sen sikit saja dia boleh rugi tapi orang cakap high risk high return right so kalau return kalau kita dapat profit tinggilah dia boleh pergi sampai RM19.31 kan naik sebanyak rm sen This one kalau untung pun naik tiket je, naik 35 sen je kan. So this one kalau kita nak consider this Intel company is more risky than General Electric tapi ingat uh, high risk high return this one is will provide return higher than this one lah if you get uh, profit okay standardized value okay this one is uh, kita nak kira z-score uh, z-score uh, which is commonly called z-score provide a relative measure of the distance of elevation from the mean which is independent this one pun nak measure dia punya dia punya dia punya dispersion juga tapi uh, this one in term of individually punya data mm, kan individually punya data so macam macam standard deviation tadi kita nak ukur dia punya dispersion for overall overall kalau data tu ada 40 40 lah um, uh, that figure standard deviation tu represent for all 40 data but this one untuk z score ni represent for each data kalau ada 40 40 lah z score you kena calculate Okay, so rumusnya very easy, which is uh, data itself minus uh, mean and then divided by s. Alright, okay, okay, s ni apa? S ni standard deviation dia lah, uh, standard deviation dia. Alright, so jawapan dia, uh, if z score if z score of 1.0 means that the observation is one standard deviation to the right of the mean. Okay, dia boleh pergi ke kanan and then if z score uh, of two sorry uh, if z score of 1.5 mean the observation standard deviation at the left of the mean ah uh, ni dia punya interpretation dia lah uh, tak apa kita akan buat dalam kelas nanti ah uh, this one uh, Okay, this one eh Kalau dapat negatif maknanya Kita punya data tu uh, lebih kecil daripada kita punya min lah. Uh, kalau dapat positif maknanya lebih besar daripada min. For example, this one eh. Uh, X1 ni, 2,700. Obviously lebih kecil daripada kita punya min. Which is 26,000. And then you will get score negative. If the data itself is bigger than our min. Which is this one eh. Kita ambil X92 ni. 74,375. Which is obviously bigger than min. Which is 26,000. So you will get positive value. Right. So if the value is smaller than our mean, so we will get negative value. If the data uh, bigger than our mean, obviously we will get positive value. So as simple as that. All right. OK. <coughs> OK, this one is quite complicated, which is a measure of shape, shape of our uh, normal distribution. Which is we call, ada dua, eh? ada dua Which is uh, first skewness and then uh, another one is kurtosis Right, ada dua eh, skewness and kurtosis So kita boleh belajar berkenaan kita punya data lah uh, Skewness So first is skewness which is describe the lack of symmetry of the data Data ni sepuluh, itu pun saya dah cerita dalam kelas Sepuluh ni data ni berbentuk bell shape Right, dia macam ada Bukit gitu kan uh, So bell shape dia ni Kita tengok Kecenderungan dia ke arah mana Kiri ke kanan uh, okay. Kalau kiri kanan Kita panggil sebagai Skewness Alright For example Kita ada dua table Kat, kat sini kan uh, Which is uh, This one Is skewed to the left uh, Sorry Skewed to the right Right uh, Skewed to the right Yang left ni tinggi This one uh, Dia ada bentuk Bell shape sikit Tapi uh, Tengah lah kan uh, This one is normal skewness This one is uh, Skewed either to the left Or right Okey, uh, ataupun positif ataupun negatif skewed. Okey, uh, distribution the, the tail of the right are called positive skewed uh, and those tail off to the left are said to be negatively skewed. Uh, kita tengok echo dia kat mana. Uh, echo dia belah kiri ke kanan. Kalau kanan maknanya positif. Kalau kiri maknanya negatif. Ini uh, echo dia ni kan. Eko dia ni ke kanan So this one is positively skewed uh, This one ke kiri kan Dia punya eko ni ke kiri So kita panggil negatively skewed Ok tengok kanan ke kiri Dia punya eko kan eh? Jangan tengok dia punya gunung tu uh, Jangan tengok dia punya puncak dia tu So kalau puncak dia tu ke kanan Eko dia uh, Sorry ke kiri Eko dia ke kanan Maknanya positive skewed Ok Uh, so nak kira skewness ni dia agak rumit sedikit uh, So saya nak cerita pun susah ni kan? Uh, kena guna whiteboard ni kalau nak cerita Tapi kalau nak guna Excel senang je kan? Uh, tulis ni uh, equal to skew data range Data kita lah okay, And then dia automatically kira lah dia punya, kita punya skewness okay, So kalau uh, skewness tu negatif uh, Left skewed data Kalau positif maknanya right skewed data Uh, and then jika jawapan dia tu lebih besar daripada satu uh, Tak kisahlah dia negatif ke positif ke Jawapan dia lebih besar daripada satu For example negatif 1.5 Negatif 1.8 ke Ataupun negatif 2 ke Tak kisah as long as uh, Jawapan dia, dia, besar daripada satu uh, Suggest high degree of skewness Besar skewness dia tu lari Jauh sangat lari kiri kanan dia Kalau less uh, Kalau 0.5 anti 1 Tak kisah sama ada dia positif atau negatif So, maknanya dia moderate and then less than 0.5 kita panggil uh, symmetry lah. Dia berbentuk cantik lah uh, kalau less than 5. Sorry, less than 0.5. Tak kisah sama ada positif or negatif. Okay, so uh, still ada skewness. So, data kita guna, purchase data. Uh, so, jawapan dia 1.66. So, uh, relatively high lah. Uh, high positif skewness sebab jawapan dia positif. So, high positive skewness. Okay, and then untuk AP term ni dia, dia kira juga skewness dia So dia dapat jawapan 0.6 So which is uh, moderate lah Dia agak moderate So disebabkan dia lebih besar daripada 0.5 Alright <coughs> ha, Kalau kita tengok sini macam ada lah Cukup sifat lah Tapi yang ni memang nampak lah bias dia tu kan ha, Ke tinggi puncak dia kat sini And then echo dia ke kanan kan So positively skewed <coughs> ha, Yang ni obvious sangat kan Okay next is kertesis. Uh, kertesis ni kita nak tengok puncak dia tu tinggi ke rendah. Uh, so uh, high or narrow kan. Uh, tinggi ataupun uh, flat kan. Okay. Uh, okay so this is dia punya function. Uh, tadi kita nak tengok puncak tu kiri atau kanan. Tapi this one this time around kita nak tengok uh, puncak dia tu tinggi ke rendah kan. Okay. Okay. Um, Okay, this is dia punya function And then uh, uh, Kalau jawapan dia less than 3 Indicate that data is somewhat flat kan Maknanya data dia tu agak flat Okay uh, And then kalau lebih besar daripada 3 Maknanya ada puncak lah Puncak tu tu obviously nampak kan uh. Okay, so function kita nak kira Dalam kita punya Excel adalah Curve uh, eh C, Sorry, C pula K-U-R-T Data range senang as simple je. Okey data range tu gunalah himat tiga jari tu kan. Ha guna himat tiga jari. <coughs> Okey so this is uh, our measures of location kita punya tu a uh, uh, kita akan tengok both lah uh, skewness and kurtosis untuk represent our data. Right. Uh, kalau kita tengoklah lah. Uh, sebabnya kita ada tiga kan uh, tendency tadi. Uh, apa, tiga central tendency jadi kan, kita ada mean, medium, mode ok uh, uh, so kalau data tu berbentuk macam ni, dia punya graph dia tu so median dia kat sini, mode dia kat sini and then mean kat sini, so maknanya this this data can be represented by mode lah uh, kan okey and then this time Uh, this one pun can be represented by mode sebab mode yang berada cantik lah dekat tengah, dia punya peak kan uh, tapi kalau data tu represent by mean maknanya tak sesuai sangat lah sebabnya data, most of the data most of the data are on the uh, on the right side kan? uh, this one data mostly data represented on the left side, alright so tengoklah, lah, uh, tengok uh, data tu represent by what, alright Okay, uh, so this one is tool. Uh, kita boleh guna tool ni. Uh, pergi kepada data dalam Excel. Eh. Uh, data and then data analysis and then go to descriptive statistics kat sini. Kita masuk je uh, range data kita. Okay, and then kita label dia. Uh, kena tick lah. Kena tick untuk dapatkan dia punya label. And then check summary statistics box. Uh, summary ni untuk bagi kita punya data tu lebih jelas lah. Kan? Okay. And then masukkan data lah yang paling penting. Kan? Yeah. Ha, uh, yang ni kalau tak antik pun boleh. Tapi kalau anti, kalau tik lebih jelas lah you punya jawapan dia. So jawapan dia akan keluar macam ni. Eh? Ha, ah, akan keluar ni. Semua semua sekali. Macam sebelum ni kita kira satu persatu. Kita kira mean, kita kira standard error, kita kira medium mode, kita kira standard deviation, kita kira variance, kita kira kurtosis skewness. Apa, semua kita kira sendiri kan. Tapi bila menggunakan tools ni, uh, kalau kita menggunakan tools ni, dia calculate everything. Uh, sekaligus sekaligus dia akan kira everything for that particular data. So this one is more simple lah uh, compared to one by one kan. Uh, jenuh juga nak buat satu persatu. So kat sini senang. Uh, so sekaligus keluar jawapan dia. Alright, so kalau kita nak identify outliers Outliers ni maknanya data yang terkeluar jauh Daripada data yang lain For example, data kita tu berada dalam lingkungan 900 hingga 1000 kan Ada yang 800, ada yang 900 lebih Ada yang 950, ada 980 ada, Kan, maknanya reason And then tiba-tiba ada satu outlier keluar Daripada data kita tersebut For example, data tu 1200 kan So, jauh sangat lagi tu kan So, macam mana kita nak identify outliers uh, Yang data yang terkeluar jauh ni There is no standard definition of what constitute an outlier Tak ada, sebenarnya data ni Data ni semua kita boleh guna pakai uh, tak, tak boleh kita identify dia sebagai outlier sebenarnya, tapi Disebabkan outlier ni akan kacau kita punya result uh, Ni, so better kita tengok lah macam mana kan So z-score greater than plus 3 or less than 3 This one or z-score ni tadi kita dah kira kan z-score tadi kan Kalau jawapan dia tu lebih besar daripada 3 atau lebih kurang daripada negatif 3 so dapat negatif 5 ke negatif 4 ke so that one data tu kita consider sebagai outlier ok, extreme outlier are more than 3 times IQR to the left of the Q1 or right of Q3 uh, so this one kita akan tengok lagi nanti lah nantilah, uh, IQR ni uh, so dia kena tunjuk data senang kan Uh, okay. So kalau kita tengok data ni kan. Uh, data ni dot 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 Tiba-tiba keluar jauh seorang ni. Ha, uh, jauh seorang ni. This one is outliers lah. Uh, which is Z score dia pun melebihi daripada 3. Kan? Ha. Uh, Uh, tapi this data ni dia dapat z-score dia 2.7 uh, 2.7 tapi tak sampai lagi 3 kalau ni tengok Tapi dia kita boleh reconsider dia balik lah uh, Sebagai outlier ke tak kan uh, Depends on uh, you lah untuk determine Okay so that's all So nanti kita akan tengok dalam kelas Macam mana nak buat nanti uh, untuk Excel ni So hopefully very easy lah Kalau gunakan tool pack tadi kan Tool pack tadi Uh, Analisis tool pak ni, so dia akan keluar semua sekaligus. Ni yang penting, uh, ini yang penting. And then this one uh, will help you how to, how to, how to understand your data well lah. Then, uh, okay, okay. So that's all for today. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.